saudara MC, saudara-saudara dan saudari, pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan yang berhormat, menteri-menteri, jemaah menteri dan ahli-ahli parlimen dan ADUN. Saya sangat gembira malam ini ada peluang datang ke Sungai Koyan dan cakap sedikit. Tadi ada satu rombongan Pakatan Harapan masuk pos Sindrut, diketuai oleh Dato' Sri Awan Ibrahim, ada Lim Guan Eng dan ada masuk. Dan bila rombongan keluar, semua terperanjat. Sangat terperanjat. Kenapa? Keadaannya begitu teruk. Jalan, tak boleh jalan, tidak ada kemudahan asas. Dan kenapa? 60 tahun, bukan 1 tahun, 5 tahun, 10 tahun selepas 60 tahun. Ini menunjuk bahawa bukan sahaja Pusen Road dan di tempat-tempat yang lain, kampung-kampung orang asli, tempat-tempat kita rakyat Malaysia, tak kira orang Melayu, orang Cina, orang India, kita perlulah satu keadaan yang lebih betul, lebih baik untuk semua rakyat Malaysia. Hari ini bekas Perdana Menteri ada di sini. Petang dia ada di Kampung Raja. Dia sangat bergiat. Kenapa? Oleh kerana mungkin dia mahu selamatkan diri sendiri. Dia mahu rakyat pengundi-pengundi Cameron Highlands menyelamatkan beliau. Dia ada menghadapi 39 dakwaan korupsi, makan duit, salah guna kuasa dan lain-lain. Dan kalau dia boleh panjangkan perbicaraan ini, dan kalau dia boleh memastikan bahawa sebelum PRU 15 kes ini terus dijalankan right, peringkat rayuan dan lain-lain, dan diharap bahawa di PRU 15 dia boleh berjaya, UMNO PN boleh balik kuasa, dia boleh balik menjadi Perdana Menteri, dia tak perlu pergi Sungai Buloh. Betul? Nah, itulah rancangan beliau. Dan tentulah sama ada pengundi-pengundi di Cameron Highlands akan menjadi penyelamat Dato' Sri Najib, kita akan tahu lagi 10 hari. Tetapi apa yang mustahak ialah kita harap bahawa pada 26 hari bulan Januari, pengundi-pengundi di Cameron Highlands boleh lagi mencipta sejarah lebih besar daripada sejarah dan diciptakan oleh pengundi-pengundi 9 hari bulan Mei 2018 di 14 PRU ke 14. Masa itu ramai orang tidak percaya bahawa, tidak sangka kita boleh percaya bahawa kita Pakatan Harapan boleh berjaya untuk tumbang Barisan Nasional. Saya pun tidak sangka kita boleh berjaya. Saya kerja setiap 12 hari, saya pergi 35 kawasan parlimen. Saya pun tidak diada kawasan saya, Iskandar Puteri. 2 bulan dahulu saya tanya Tun Dr. Mahathir, adakah beliau sangka boleh berjaya? Dia pun menggeleng. Dia kata, tak mungkinlah 50. Tak percaya boleh berlaku. Tetapi rakyat Malaysia, penduduk-penduduk, pengundi-pengundi Malaysia, semua kaum bersatu padu. Ini nak mesti, oleh kerana kita mahu satu perubahan di tanah air kita. Tak lagi 60 tahun negara kita dianggap sebagai negara yang korup, global kleptokrasi. Tun Dr. Mahathir kata bahawa bekas Perdana Menteri pencuri, penyangak, perompak. Bagaimana boleh buat begitu? Dan kita mahu semua kaum, orang Melayu, orang Cina, orang India, orang asli, semua boleh menikmati
menikmati apa yang kita boleh dapat dalam perkembangan kemajuan tanah air kita. Tidak ada sesiapa yang mertikaian kedudukan Islam sebagai agama rasmi. Kita terima. Tetapi apa fakta yang ialah dalam Malaysia ada berbagai kaum beragama, budaya, tamadun. Dan kalau kita boleh dapat apa yang terbaik daripada semua agama-agama, kaum-kaum dan tamadun yang menemu di Malaysia, membina satu tamadun yang baru untuk dunia, saya rasa inilah sumbangan kita. Dan kalau kita ada berbagai kaum, agama, tamadun, ini sebenarnya kekuatan kita, bukan kelemahan kita. Ada orang rasa ini kelemahan kita, itu salah. Ini kekuatan kita. Sebab itu apa yang akan berlaku pada 26 hari bulan Januari sangat penting. Dalam PIU 14 kita mencipta sejarah. Tetapi semua pun kita mencipta sejarah, kita tidak percaya kita tidak boleh menang Cameron Highlands. Betul, kita ada peringkat kecil di Cameron Highlands oleh kerana money politics, undi kerana membeli, menggunakan wang membeli undi. Tapi perkara ini tidak berlaku dalam Cameron Highlands sahaja. Banyak tempat pun ada UMNO BN menggunakan wang, tetapi tidak ada perwira dan pelawan dan tampil ke depan untuk menjadi saksi-saksi dalam mahkamah. Ini berlaku dalam Cameron Highlands. Inilah mustahak. Dan kita harap bahawa pada 26 hari bulan Cameron Highlands boleh mencipta sejarah lebih besar, sejarah lebih besar, supaya masa akan datang PIU 15 kita ada target yang baru. Pakatan Harapan bukan sahaja mahu memerintah di Putrajaya di peringkat persekutuan, kita mahu perintah di Pahang, negeri Pahang. Bolehkah? Bolehkah? Itulah tujuan kita. Dan kita harap bahawa apa yang berlaku dalam perairan kecil Cameron Highlands 26 hari bulan Januari ialah pembukaan lembaran yang baru untuk politik tanah air kita. Sekian, terima kasih.